ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات Sadaqallahul Azim Terima kasih Tuan Pengacara Majlis Yang dihormati Tuan Pengurusi Dan seluruh ahli-ahli Jatan Kuasa Masjid Yang saya hormati Barisan Penganjur Daripada Jiptis Dan yang lain-lain gabungannya Yang menganjurkan program pada malam ini Muslimin dan Muslimat Mudah-mudahan dirahmati Diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala di dalam Al-Quran banyak sekali perkataan fitnah disebut Ada yang disebut Al-mal wal-banun Zinatul hayatid dunia Ada yang sebut tentang Harta itu merupakan fitnah Ada yang sebut syirik itu adalah fitnah Ada yang mengatakan bahawa Membunuh itu lebih besar Ya melakukan apa nama tuduhan fitnah itu lebih besar daripada membunuh macam-macam sebut bal fitnatu asyaddu minal qat kemudian Allah taala sebut kepada kita tentang ujian-ujian di dalam kehidupan yang membawa maksud ialah perkataan fitnah cuma bila datang perkataan fitnah tu di dalam bahasa kita orang Melayu ambil dia menjadikan skop fitnah itu hanya menuduh orang tanpa bukti menuduh tanpa bukti itu fitnah sedangkan fitnah ni makna dia luas maksiat tu pun fitnah perang tu pun fitnah ujian yang kita hadapi ni fitnah anak kita ni pun fitnah innama amwalukum wa auladukum fitnah fitnah ni harta kita pun fitnah Kak Lihawai barang mah kita Tanah kita Pinggan mangkuk kita Akorok, akopal, kelorok tu Fitnah Jadi apa makna fitnah ni? Ha, sebab tu saya katakan tadi Fitnah ni makna dia luas Anak ni fitnah Bukan makna anak ni jahat Bukan makna kita ni jahat Kita pun anak juga ya? Kita pun anak pada mak kita Anak pada bapak kita juga ya? Adakah kita ni jahat? Dah ujian kepada kita Allah Ta'ala bagi anak Nak tengok kita ni didik boleh ke tak boleh Nak tengok kita ni Ajar elok ke tidak Nak tengok anak ni lawan kita ke tidak Anak ni bantah kita ke tidak Satu hari nanti itu nama dia Ujian Harta kita pun ujian Waktu miskin Okey Waktu kaya belagak Waktu susah hari tu tak ada kerja, duduk melepak di masjid. Dah dapat kerja tetap melepak di kelab malam. Tu nama dia fitnah, ujian Allah Taala bagi pada dia. Begitu juga dengan maksiat. Maksiat tu pun ujian juga. Nak tengok kita ni tertarik kepada maksiat ataupun tidak, maka dia juga dipanggil sebagai fitnah. Ataupun tuan-tuan yang diuji dengan ujian kehidupan, sakit, mati, Harta tak ada Bergaduh suami isteri Bergaduh dengan jiran Itu juga dipanggil sebagai fitnah Jadi pelbagai jenis fitnah Dan termasuklah fitnah yang paling besar Ialah syirik kepada Allah Ayat yang saya bacakan tadi Wal fitnah wa asyaddu minal qat Fitnah itu lebih dahsyat daripada membunuh Maksud dalam ayat itu ialah Fitnah yang dimaksudkan ialah syirik kepada Allah Dan masuklah juga kepada fitnah yang kita faham Apa dia fitnah yang kita faham? Fitnah kita tuduh orang yang dia tak buat Itu pun fitnah Macam saya jadi penceramah ni macam-macam fitnah orang buat kan? Kita buat bodoh Layan buat apa benda tak teh Okay, benda tak teh kalau benda betul benda betul mengaku. benda tak betul fitnah dapat pahala untuk kita orang tuduh kita baik tuan-tuan yang saya muliakan tajuk kita malam ni fitnah akhir zaman bila sebut fitnah akhir zaman apa maknanya fitnah yang berlaku pada zaman itu fitnah yang berlaku pada keadaan itu fitnah yang berlaku pada masyarakat fitnah yang berlaku kepada keadaan pada sesuatu zaman dan kita ini berlaku fitnah. Okey ustaz, adakah kita berada pada zaman akhir ataupun akhir zaman? Iyalah. Mana ustaz tahu? Nabi Muhammad mati, Nabi Muhammad wafat, akhir zaman. Mana ada nabi dah lepas Nabi Muhammad? Mana ada nabi dah? Atu nak nak kiamat dak ustaz? Tak tahu bila nak kiamat bukan urusan kita, tapi kita berada di akhir zaman. Bila Nabi diutuskan, bila Nabi tu wafat, maka kita sudah melangkaui, kita sudah menjangkaui untuk pergi ke akhir zaman. Maka apa yang Nabi sebut dalam hadis-hadis Nabi akan berlaku. Tak saya daripada mula saya beranak sampai sekarang ustaz, dok dengaq pasal kiamat, dok tak jadi apa pun. Tuhan nak kiamat sungguh ke? Dah lah, duk cerita pasal Dajjal duk cerita bak yakjuk makjuk. Tak ada pun. Dia pun kata nak kiamat dah kita ni perempuan ramai, laki-laki kurang. Ustaz tengok malam ni, laki-laki ramai eh? perempuan yang tak ramai, duk tersepit di belakang. Tang mana yang kata akhir zaman, akhir zaman, akhir zaman ni? Oh, tuan-tuan ni, eh? kalau tuan-tuan nak hujah dengan orang macam ni, pening tuan ni. Eh? Tentu ambil dia bolakan kan harimau selesai tak lah. Kan? Tapi kita tak boleh bolakan kan harimau. Sekarang manusia ni dia ada pemikiran kritis. Dia ada pemikiran kritis. Kalau kita nak hujah dengan depa, kita kena ada pemikiran untuk berhujah dengan dia orang. Sebab itu ramai orang Islam hari ini meninggalkan Islam. Sebab dia kata macam tak betul. Ya? Allah buat dunia, Allah buat manusia, lepas tu Allah bahagi dua, masuk neraka satu, masuk syurga satu. Kalau Allah tak jadikan dunia, kalau Allah tak jadikan manusia, tak ada kita kena seksa lah neraka. Ni Allah susah-susah pergi -susah buat tu persepak. Nah ni nama dia pemikiran kritis merangkap pemikiran bengong nama dia. Tak apa nak cerdik ni. Dia rasa dia lebih cerdik daripada Allah, dia rasa dia lebih cerdik daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, jadi kita lihat apa makna fitnah di akhir zaman. Okey. Yang pertama fitnah di akhir zaman ialah majoriti majoriti orang sudah meninggalkan al-Quran, meninggalkan sunnah, meninggalkan ijma, meninggalkan qiyas di dalam kehidupan mereka sebagai sumber kehidupan. Ini fitnah nombor satu Orang dah tak pakai Quran Orang dah tak pakai hadis Orang dah tak pakai pandangan jumhur ulama Dalam apa-apa keputusan Perkara yang nak dilakukan Yang nak disebut Yang nak dibuat Ini fitnah nombor satu Sebab saya apa? Pertama tak reti baca Quran Dua Yang baca Quran tu pun takut nak mengamalkan yang al-Quran cakap. Tiga, al-Quran ini dianggap dah tak sesuai. La yabqa min al-Quran illa rasmuhu, jadi jadi resam je. Buat masjid, tulis Quran. Tak ada Quran tak nampak macam masjid. Tapi orang tak faham apa yang kita tulis. Tu yang saya duk dongak di atas. Rupa ramai di kalangan tuan-tuan yang duk baca ayat di atas ayat apa? Dah tulis di atas bekai sana, bekait sana, lengah Hak jenis darah tinggi, tak tak dongak dah Tengok-tengok, pening, terus tak baca entah. Hak dongak tu pula duduk cari Pangkai, tang mana Kena akul wallah, dia boleh Akul wallah, nampak terang Ni bukan akul wallah ni Ni juzu atas Ni surah al-mu'minun Dia jenuh hmm, Malah baca, ambil aku main tiktok ditengok-tengok payah kan, baik ku main latah-latah. Duduk depan jamban duk main latah-latah Pak Sai apa? Pak Sai menjadikan al-Quran tu jadi payah. Menjadikan al-Quran tu jadi susah. Maka bila orang tidak lagi tertarik kepada Quran, tidak lagi tertarik kepada hadis, dia akan datang benda lain untuk menggantikan Quran dan hadis. Dan kita pun daripada mula beranak sampai kita jadi tua Kita tak rujuk pada Quran Habis itu kita rujuk pada apa? Kita rujuk pada barat Pada orang kape untuk membentuk kita Contoh? Contoh Ustaz? Banyak contoh, ha? kaji sendiri lah Contoh, jangan cakap, cakap siapa pun pandai Baiklah, Dulu kita belajar dalam sejarah Kita belajar dalam sejarah Orang dulu tak pandai bercakap Zaman purba Zaman purba kala dulu Dia bawa satu kayu Bubuh besi-besi Bubuh apa nama duri Hamba binatang Nama dia hu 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 hu, hu Hamba orang Tak pandai bercakap Sebab dia asal pada, sebar. pada, sebar. pada sebar, beruk Oh gitu Betul? Macam mana depa bercakap, depa tulis dekat gua tu yang kita masuk gua banyak tulisan tu. Oh. Tapi dalam Quran kata Nabi Adam cakap. Manusia pertama Nabi Adam. Hawa bercakap, Qabil bercakap, Habil bercakap. Jadi di mana yang kata manusia tak boleh cakap? Tang situ pun kita dah mula-mula masuk sekolah rendah. Orang dulu tak pandai bercakap. Mereka tidak menggunakan api untuk memasak. Mereka memakan makanan mentah-mentah. Mereka tinggal di dalam gua dan atas pokok. Mereka menggunakan bulu binatang sebagai pakaian. Oh. Melekat dalam kepala otak sampai sekarang. Padahal dalam Quran sebut wa 'allama Adam al-asma' Kami dah hajar Nabi Adam semua benda. Kami dah baca dia. Dia adalah generasi syurga. Dia adalah penghuni syurga. Dia mewarisi syurga ke atas dunia ni. Duk di syurga. Takkan dia nak makan daging mentah? Takkan Nabi tuan-tuan nak makan kijang mentah? Dalam Quran sebut ya ayuhar rusul kulu minat tayyibat wahai para nabi makan benda yang baik perintah tu pada semua Nabi termasuk Nabi Adam takkan Nabi Adam makan daging mentah-mentah Quran yang tak mau ikut nak ikut hak barat sebut sarjana barat lagi Nabi Adam ini kata Allah orang yang pertama wa izqulna lil malaikata ini jahilun fil ardi khalifah. Aku nak buat Adam sebagai khalifah. Manusia sebagai khalifah. Manusia khalifah. Dan Adam yang pertama. Maka kita adalah generasi Adam. Anak cucu Adam. Okey. Tapi hari ini kita diajar sejak ratusan tahun yang lepas. Manusia berasal daripada beruk. Siapa sini yang keturunan beruk angkat tangan? Cuba saya panggil tuan-tuan, tuan-tuan yang saya hormati, muslimin muslimat, anak-anak cucu Adam yang saya hormati. Bangga. Anak-anak cucu Adam yang saya hormati, bangga. Cuba saya ubah sikit tuan-tuan, anak-anak cucu beruk yang dihormati. Tuan-tuan memarahlah. Bukankah kita sekarang ini tinggalkan Quran? Orang putih kata kita asal pada beruk, Caya bulat-bulat. Tuan-tuan, di dalam al-Quran ada satu ayat la tabdila li khalqillah la tabdila li sunnatillah. La tabdila li khalqillah, tidak akan bertukar sesuatu yang Allah Taala ciptakan. Tidak akan berubah sesuatu sunnah yang Allah sunnatullah yang Allah Taala jadikan. Dia tidak akan ada proses evolusi asal daripada beruk manusia ni dia asal pada beruk dia berjalan empat kaki kemudian selepas beberapa lama beruk tadi dia mula tegak sikit oh kemudian daripada beruk yang tegak sikit beruk tadi tegak banyak oh daripada bulu yang banyak bulu dia makin kurang makin kurang tinggal di atas kepala oh lepas tu baru jadi orang Oh, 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 tu ni nama dia teori apa ni? Nama dia teori evolusi. Oh, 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 oh. Dalam Quran tak sebut teori evolusi. Sebab dalam Quran kata sunnah Allah takkan bertukar. Awak nama apa? Nama saya Muhammad Lajat. Oh, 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 oh. Dulu apa? Dulu saya lelaki. Oh, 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 oh. Kemudian saya melalui proses evolusi dan sekarang saya perempuan. Astaghfirullahalazim. Mana ada daripada jantan boleh jadi perempuan, perempuan boleh jadi jantan. Tak ada tuan-tuan oi. Tak faham, faham, tak faham sudah. Ya, baik. Tuan-tuan tanam pokok durian, dia akan terbit durian. Tuan-tuan tanam pokok nangka, dia akan terbit nangka. Tak ada orang bila tanam pokok nangka, abang tanam pokok apa? Nangka. Agak-agak buah nanti buah apa-apa? Tak tahu rasa tembikai. Mana ada tuan-tuan. Tak pening kepala dunia ni. Sebab tu denggi, nyamuk edis, nyamuk edis itulah dia. Dia takkan bertukar daripada nyamuk edis, dia takkan jadi nyamuk lain. Proses itu lisunatillah. Sebelum jadi rama-rama, dia jadi lava. Sebelum dia jadi lava, dia jadi kepompong. Kepompong, lava, lah lah jadi rama-rama. Dia tak akan jadi kepompong, lava, jadi rimau. Tak jadi. Entah. Berapa banyak manusia hari ini dia cerita. Orang perempuan kalau nak nak, nak dapat anak, tak payah nikah. Tahun 2000. Dia bawa satu pahaman, Manusia boleh dapat anak daripada Kelun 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 ni maknanya Ni gelah, ada gelah nombor dua Yang sama sebijik dengan dia Ni botol, ada sebijik sama dengan dia Isteri kita, anak perempuan kita nama Leha Leha, dia tak payah menikah Dia tak payah ada jantan Dia tak payah ada suami Ambil benih dia, masuk dalam rahim Leha nanti dapat anak mengandung leha ni nanti dapat anak muka anak tu macam muka leha nama dia klon masa tu kita jadi gempar saintis kata ada klon sekarang orang perempuan tak payah lagi nikah nikah ni menyemak eh. lelaki nak nikah lain penyondoi ramai kata dia kalau nak dapat anak ambil benih dia masuklah rahim sendiri Keluar anak. Oh. Panjang bunyi cicak. Saya pi tu kan, kan. Saya pi. Pi mana? Pi pembentangan satu pakar profesor doktor. Dia panggil ustaz-ustaz ni untuk nak cerita tentang kemajuan sains yang terbaru. Saya pergi pakai baju Melayu, jarang pakai baju Melayu Saya pakai baju Melayu nak menikah sekali, masuk forum perdana. Lepas, lepas tu jarang pakai baju Melayu lah. Ambil, ambil pingat ni tuan-tuan. Tapi dah kena pi saya pi. Dia bentang tuan-tuan, ini adalah teknologi sains, ya. Orang perempuan bila nak apa, -apa anak, dia tak perlu melakukan hubungan suami isteri dan tak perlu lagi suami Dan tak perlu lagi lelaki Dia menggunakan jen dia Ambil jen dia Masuk di dalam rahim Dan rahim itu akan Mengandung anak Dan anak itu akan lahir Muka dia Genetik dia Sama dengan mak dia Oh Dan perkara ini telah dilakukan Pada seekor kambing biri-biri Nama dia Dolly Finland Sayangnya Dolly Finland meninggal dunia Saya pun gelap dia tengok kami gelak dia heran lah. Eh kenapa eh tuan-tuan gelak eh dia tanya. Bila buka sesi soal jawab, tuan, puan, doktor. Yang pertama, jarang kita sebut kambing ni meninggal dunia. Kambing ni mati. Tu yang kami gelak tu. Lah. Jarang kita sebut kucing, ya Allah dah meninggal, kucing jarang tuan. Yang kedua, tadi doktor cakap Uh, dalil di dalam Al-Quran adanya manusia klon ialah Nabi Isa alaihi salam. Sebab dia kata dalil dalam Quran ada tuan-tuan. Nabi Isa di mengandungkan oleh Siti Maryam tanpa bapa, tanpa suami. Jadi apa nak heran kalau orang hari ini kahwin, uh, kalau orang perempuan hari ini tak kahwin dan dia boleh mengandung dengan sains. Doktor, Tadi dok tersebut kambing biri-biri tu dah keluar nama dia Dolly Finland dah mampu kambing tu. Muka kambing tu sebiji muka dengan muak kambing. Memanglah kambing dengan muak kambing memang serupa. Mana ada lembu dengan lembu tak sama muka, rimau dengan rimau, semua sama tuan-tuan. Tuan-tuan pernah -tuan tengok ada anak pacak dengan muak pacak lain lain dia lain sikit. tak hang, sama aja. Apa ni? Tak duduk kelentong kita. Ular tedung dengan mak ular tedung sama. Yang tak sama kita. Tu pun ada irah-irah. Pak dengan anak, mak dengan anak ada irah. Tapi kata nama sama, tak, tak sama lah. Hak sama tu cerita Hindustan. Cerita Hindustan, hero mati. Loh, awalnya mati. Dua minit mati dah. Hero mati. Tutup hero tu berlakon jadi anak. Muka supaya macam hero yang mati. Dia juga entah. Doktor, tadi doktor cakap kalau dapat bayi kelon, budak yang lahir muka dia muka macam mak. Right? Correct, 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 correct. correct. So, doktor cakap Nabi Isa adalah dalil daripada Quran yang mengatakan perempuan boleh mengandung tanpa nikah. Correct? Correct, correct, correct. So, adakah Nabi Isa sama muka dia dengan mak dia Siti Maryam? Sama ke mak dia Maryam dengan Nabi Isa? Tak sama kan? Pasal apa tak sama? Nabi Isa lelaki-laki, Maryam perempuan. Jadi jangan ambil dalil Siti Maryam dengan Nabi Isa mengharuskan klon. Balik gitu doktor. Ha ini yang saya buat contoh. Daripada sains orang tinggalkan al-Quran. Dalam Quran sebut wasyam sutajri li mustaqarrillaha zalika taqdirul azizil alim. Matahari ni berjalan pada paksi dia. Bulan berjalan pada paksi dia. Tiba-tiba hari ni kita kata matahari duduk diam. Bumi yang pusing matahari. Apa cerita ni tuan-tuan? Allah Ta'ala kata, وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ أَرْضُ samawati wal وَالْعَرْضِ Bersegeralah kamu buat ibadat. Disediakan untuk kamu syurga seluas langit dan bumi. Hari ni kita kata bumi ni kecil sangat, bulat seketul ya. Dalam Quran kata, bumi ni seluah. Syurga ni seluah langit dan bumi. Maknanya bumi ni luah tuan-tuan. Kalau lah syurga ni hanya besar bumi, nak besar mana tuan-tuan umat daripada zaman Nabi Adam? Syurga ni luah. Semua orang boleh masuk. Tapi kita ni kecikkan skop bumi kecil. Dia kecilnya boleh pusing. Yuri Gagarin boleh pusing. Berhati-hati tu tuan Itu kita panggil fitnah akhir zaman. Banyak benda yang kita buat tak mau ikut hak Quran punya. Daripada ilmu, daripada sains. Kita kata uh, setiap penyakit ada ubat. Likun, lidah syifak. Setiap daripada penyakit ada ubat Mai dia pun kata tak ada ubat Pakcik sakit apa? Kencing manis Oh kencing manis tak ada ubat Itu Kena makan ubat sampai mati Tak tahan Tapi Nabi kita kata ada ubat Sekarang tuan-tuan ikut yang mana Hak Nabi kata ke hak orang lain kata Pakcik sakit apa? Cik mana? Hmm, tak ada ubat pakcik sampai eh? mati Oh, naya. oh, bahaya tuan-tuan. Tuan-tuan menganggap Nabi Muhammad tu tak betul. Carilah ubat dia. Ubat dia ada di pokok, ubat dia ada di daun, ubat dia ada kat dalam tanah, ubat dia ada kat pucuk. Kadang-kadang ubat dia ada di mana? Pantang. Pakcik sakit kencing mana? Oh, macam mana? Tu macam mana? Mana ada ubat? Tak lega, buat dah tahan tu, makan ubat sampai mati. Nasi empat empat kali tambah. Pulut durian, sebiji pulut, sebiji durian, sekati pulut. Mana ada ubat? Hmm, Memang tak ada ubat lah. Hambuh durian tu pulak. Buh santan, buh bon. pulut, buh durian. Ramah keluar buat jari ni. mana lah ada ubat? Memang tak ada ubat. Ubat dia pantang. Ni pantang jumpa. Pantang jumpa. Ustaz kencing manis tak? Kencing manis? Ada ada masalah apa? Saja tanya, ustaz kencing manis ada? Ada. Penyakit keturunan. Elok macam mana pun kadang dia keturunan kita dia mai. Apa itu macam mana ustaz? Saya tak gaduh kencing manis. Yang saya takut kena kencing tu je Tak pernah faham-faham, tak faham dah. Faham, faham. Kena kencing lenjung tu. No. Setakat kencing mana? Pantang makan. Tak, saya tak saya tu. Dia kata jangan makan nasi. Uh -huh. Saya tak makan tak? Dua hari tak? Ketak. Ketak lah, eh. Rasa nak tumbang. Siapa suruh tak makan? Depa. Depa tu siapa? Siapa yang jadikan nasi? Allah. Takkan Allah buat satu benda yang boleh membawa masalah pada kita? Adakah Allah menciptakan satu benda mudarat pada kita? Tak. Habis tu kenapa jadi mudarat? Sebab orang buat cara tak baik. Kalau nak makan nasi, kita ni kencing mana? Boleh. Saya makan nasi. Basuh beras. Basuh beras. Dah habis basuh nak tanak atas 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 periuk dalam periuk agama periuk karan tu. Ambil minyak zaitun, ambil minyak zaitun, empat sudu, bubuh. Kacau Masak Minyak itu Mengambil dia punya gula daripada nasi Makan Oh Tak saya macam tak boleh telan minyak zaitun Ustaz Apa susah ambil minyak rosnani pun Ustaz lah Kita ada zaitun, rosnani, saloma, nomadih, hamadah Bukan zaitun saja Lah apa pernah faham, faham, tak faham sudah Ustaz Lambat minta ni bau Kalau gitu ambil nasi berah campur dengan santan dia jadi nasi lemak saya tiap-tiap hari makan nasi lemak malam tadi saya ceramah di negeri Sembilan saya sampai di Ipoh pukul 8 pagi saya ceramah sampai pukul 12 balik rumah saya tukar baju lepas zuhur mai sini saya lagi balik pula ke Ipoh pagi besok pukul 8 ceramah lagi sampai pukul 12 malam besok saya dekat Melaka. Habis Melaka balik ke Ipoh ada ceramah patah balik ke Pulau Pinang. Pulau Pinang malam saya ceramah pagi besoknya hari Selasa 9 pagi saya ada dekat Go Shop Astro. Mana ada rehat? Ada tuan-tuan nampak saya letih. Elok kan? Sihat. Jadi saya tak pernah miss makan nasi lemak. Pak saya apa? Pak saya nasi lemak itulah makanan paling berkhasiat. Ada lemak, ada santan, ada nasi, ada ikan bilis, ada telur, ada sambal sikit, ada timun. Itulah yang paling bagus. Tapi orang kita diajak jangan makan santan. Lemak jantung mampu ya? hmm, bersuka, ha. Hmm, kau suka tak pun sudah. Ayuh saya yang bohong pula. Cuma kita ni beli nasi lemak, kadang-kadang kedekut timun tu nipis lah lah boleh nampak orang tu ambuh lah tebal sikit kita lah lah nampak oh, nampak kedekut telur tu potong lapan halu halu ikan bilis ada tiga tu pun kerah gila <laughs> cubalah buat sedekah sikit jadi tuan-tuan buat sendiri senang kat leha insyaAllah baik ni kita ni dah nak, dah nak habis dah syawal ni saya dengar radio tadi selamat hari raya aidul fitri Loh, dah masuk bulan zulkada raya apa ingat tak eh tuan-tuan apa kenangan yang paling bagus bila datang hari raya baju baru hmm baju baru ni dia baju raya Nampak nampak tak ada apa eh. Butang baju baru Nak baju raya apa tuan-tuan Pergi pasar raya tu Maidin ke apa bala semua Tiap-tiap hari boleh beli baju raya Apa yang menarik tentang hari raya Kuih yang tak Lah tuan-tuan pergi pekan rabu nak kuih apa Bahulu, bah kemudian Semua ada tuan-tuan Kuih bangkit, kuih bakak Cucuk peniram Lemang, ketupat Dia kata ustaz kalau hari raya ni ustaz saya teringat balik kampung ustaz. Ha balik kampung apa lebuh raya ada lah. Hari ni balik sekarang balik lagi 2 jam sampai Ipoh. Apa masalah? Tak ada siapa menangis dah di hari raya bohong tuan oi. tiap hari boleh balik. Kalau boleh tak mau balik ah uh, jam. Nu kat terowong saya kena ah kemarin. Duduk kat duk KL lagi bagus. Raya dengan Bangla kat KLCC lagi bagus. Habis itu hari raya ni ustaz. Apa yang nostalgia ustaz? Apa yang menyentuh jiwa? Ha. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ha. Tuh. Yang tu kalau malam tu umum raya lepas-lepas berita turis takbir. Kak Leha tu duduk pasang langsir tu berhenti berhenti. Teriak dulu. Ya Allah. Teringat arwah mak. Tu, kuat tak kuat takbir raya tu. Tu imam lepas-lepas masa duk takbir tu berhenti. Pagi raya. Pasal apa? Duk sebab dengan Tok imam menangis siapa? Bini dia mati puasa 6, puasa 6 hari, 6 hari puasa mati tu teriak tu. Oh. Nampak ada tuan-tuan. Jadi sedih lo. Ada yang tak sedih, tapi pasal orang tolak dia pegang mikrofon, dia tak mau nak takbir, dia tak erti, dia buat, -buat teriak. Tak boleh. Dia pun ambil balik bagi kat orang Selamat aku. Padahal bukan dia sebab apa apa bohong hai. Kan kita masa takbir raya suka passing mikrofon. Allah, Allah bagi kat dia. Dia tak tahu nak sebut. Nak tolak lagu mana? Buat teriak. Oh, sedih sungguh orang tua ni. Nampak ni ada juga tuan-tuan yang tak mau tolak buat-buat pandai. Ah, ha, bila ke nak tunjuk? Noh dia nanda air ramai <ins> Allahu Akbar bihi wal hamdulillahi katsira <Massachusetts> wasubhanallahi bukratan wa asila. Wajh tu wajah. Ah, oh, sudah tuan-tuan. Orang rampas mai oi tu takbir atau ihramnya sembah takbir iftitah ha takbir raya pula dah jadi macam-macam jenis tuan-tuan saya ni duduk di masjid jadi pengurusi masjid timbalan pengurusi masjid 3 tahun jadi tu imam 5 tahun jadi macam-macam perangai saya jumpa kita ni dah rapat <coughs> kita ni kadang-kadang jumaah kita apa ha semayang asar dah satu saf duk melawak semua itu Main semayang satu sah muka tu Haji Dola, Haji Day, Haji Mak pun semua tu Duduk melawak Satu hari kawan kita pergi umrah Kita pun tahu dia ni Kau apa boleh ya? Dah isteri ajak pipi Kita dia balik-balik umrah Terus nak berkenang dah Ha cantik eh ya? Ambil berkat din Imam ni imam Dah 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 nak Ambil berkat ni Orang balik umrah ni Dosa tak ada din. Jadi imam sah Dan dan batuk teruk. Padahal duk pakai mutu tadi, menyimbang punya Oh, sana sejuk. Bila tolak jadi mak <coughs> batuk dan Dah ada kata ni sembang asak, tak payah bunyi apa. Cara paling mudah kalau tuan-tuan nak tolak jadi imam kan susah. Habak ya. Aku Covid, lari semua tuan tinggal dia seorang tuan. <coughs> <coughs> punya takut dengan Covid lebih daripada Allah Taala eh. Eh, tuan-tuan takbir raya ni. Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Saat lagi sembahyang insya Allahu Akbar. Saat lagi qomat, Allahu Akbar. Hey, Semayang raya Allahu Akbar, takbir raya Allahu Akbar, azan Allahu Akbar, iqamat Allahu Akbar. Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Allah paling agung. Tiba-tiba bila mai peraturan dia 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 undang-undang ni, dia bukan tak sesuai, dia dia macam ni tak. Dia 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 apa? Yang tadi hang kata Allah Maha Besar sampai duk teriak takbir raya, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Bila mai undang-undang, undang-undang Allah tak sesuai ada hak lagi sesuai daripada peraturan Allah. Maknanya sekarang Allah tu kecil, hak lain besar. Itulah nama dia fitnah. Oh, dia nak kena kat situ. Aku ingat tak kebiar ayat tang mana? Tu nak kena kena tang mana lagi? Tadi yang hendak kata Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, mai peraturan, mai undang-undang, mai peraturan, hang tak mau ikut hak Tuhan punya. Habis tu, hak Tuhan ni tak boleh. Bila tak boleh, makna dia kecil. Tadi hang kata dia besar. Itulah dia berapa ramai hak jadi munafik entah ni. Mulut kata lain, amalan kata lain. Itu nama dia apa? Itu nama dia fitnah. Al-Quran, hadis, tolak ke tepi, pi ambil yang lain. Itu fitnah yang pertama. Yang kedua tuan-tuan, kekeliruan yang berlaku di dalam masyarakat. Kekeliruan yang berlaku dalam masyarakat. Kekeliruan di sini kita maksudkan dengan kejahilan. Fitnah maknanya apa di akhir zaman? Kejahilan akan berlaku. Kenapa kejahilan akan berlaku? Inna Allah la yaqdu inna apa nama la al tiza'an yantazi'uhu minan nas. Walakin yaqbidul am biqabdil ulama'. Apabila ulama seorang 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 mati maka tuan-tuan akan lihat kejahilan kejahilan mula dibuat secara terang-terangan. Dan lebih malang lagi kekeliruan kejahilan tadi dianggap betul. Yang betul pula dianggap salah. Yang salah dianggap betul, yang betul dianggap salah. Masya-Allah. Sekarang Itulah zaman fitnah. Takut tuan-tuan zaman fitnah ni. Kita buat betul jadi salah, kita buat salah jadi betul macam mana cerita ni. Yang ketiga, yang dikatakan zaman fitnah itu ialah diterima baik segala benda-benda yang berbeza dengan Islam dimuliakan, diangkat dan direndahkan perkara-perkara yang berkaitan dengan Islam Ustaz Ini satu soalan kalau tuan-tuan Kalau tuan-tuan jadi saya tuan-tuan nak tanya apa uh, Saya sekadang uh, Mengambil master uh -huh. Saya dah ada ijazah sekarang saya buat master Saya lulusan daripada universiti ni Saya ada ijazah ni dan sekarang saya buat master uh, Soalan saya Uh, kita bernabikan Nabi Muhammad okey uh, soalan saya Nabi Muhammad dia ambil ijazah di mana ya Tui Tonton bayangkan Wah wow. Jadi saya, saya nak tanya yang tu Nabi Muhammad belajar di mana Adakah ijazah ke apa woi uh. Kalau tonton jadi saya tonton nak kata apa Tak kata apa Hang di tempat aku aku nak tanya hang kak. Orang hari ini menilai sampai tahap macam itu. Nabi Muhammad tu saya tak boleh terima ustaz. Tak boleh terima apa? Nabi Muhammad tak pandai membaca. Saya tak boleh terima ustaz. Nabi Muhammad tu buta huruf, tak tak boleh membaca. Macam mana saya ni yang ada kelulusan nak ikut seorang nabi yang tak pernah pergi sekolah? Fu dahsyat tuan dia rendahkan perkara yang berkaitan dengan Islam serendah-rendahnya tuan Daripada segi hukum daripada segi peraturan termasuklah Nabi Muhammad yang merendahkan ni pula bukan orang bodoh-bodoh yang kita ni. Orang hak mengaku pandai. Ada satu orang dia kata, "Ustaz, Nabi Muhammad uh, dia kahwin, uh -huh. Dia ada anak, uh -huh. Kemudian Nabi Muhammad duduk di dalam gua berkhaluat di dalam gua tinggalkan anak dan isteri dia uh, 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 Oh cara dia tanya tu dia kalau kita dia bercakap buat gagap sikit pun nampak cerdik tuan-tuan eh macam uh, ada kah ha tu nampak cerdiklah tu? kalau tuan-tuan terui lancar tak nampak cerdik yang kedua nampak cerdik bila tangan macam ni dia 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 sebenarnya ah tu lagi nampak cerdik tuan tuan dia macam kukuk nyong tu, lagi cerdik. Dia tanya, adakah Nabi tinggalkan isteri dan tinggalkan anak-anak contoh suami yang bagus? Adakah Nabi Muhammad tu contoh? Tinggalkan isteri di Mekah, tinggalkan anak di Mekah dengan isteri, dia duduk dalam gua herak. Ini soalan saya. Fu. Pekerjaan siapa? Puan. Saya lawyer. Oh. Mbak. Dia kata adakah suami ni bagus tinggalkan isteri, tinggalkan anak-anak. Pun -anak. dia dia duk langgua duk menung. Ha isteri inilah, duk di rumah. Apa ni? Sebab tu akak akak kena belajar. Nabi Muhammad Kawin dengan Khadijah dapat anak anak dia menikah bila anak nabi ni Nikah bila yang nabi duduk dalam gua tu anak-anak dia menikah dah apa kejadah lagi dia nak jagalah dah ada laki satu yang kedua Siti Khadijah bukan papa kedana. Dia banker. Dia kaya. Nabi Muhammad pun bukannya papa kedana tuan-tuan, cukup semua. Bukan dia tinggalkan Khadijah dalam keadaan lapar, tak makan. Yang ketiga, pemergian Nabi duk di atas gua tu Khadijah tahu. Pengorbanan dia kata, Jahoy, Aku ni duk tengok Kaabah tu orang duk telanjang." Duk pusing orang jahiliah ni duk pusing Kaabah tawah tu telanjang aku tak boleh tengok. Telanjang satu bersiu-siu sambil bertepuk tangan. Aku tak boleh tengok je oi. Tapi aku rindu pada Kaabah, aku suka pada Kaabah. Tapi bila aku tengok aku tak boleh tengok orang buat macam tu. Aku cadang aku nak duduk di gua Hira lah. Aku nak tengok daripada atas Kaabah tu. Jah kata tapi tak apa. Eh. Bagi balik lah balik. Bukan tinggal terus Tu namanya pengorbanan seorang isteri Bukan langsung tak balik Bukan langsung Papa kedana Bukan langsung Khadijah ni Kena bawa tempurung Pergi rumah Qasim Baba Nak pinjam cupak, nak pinjam gandum Tuan-tuan ingat macam tu ke? Ya kekandar Qasim Baba Minta pinjam gandum lah ha, Asal pinjam muka kau Asal muka kau pinjam saja Unang-unang-unang-unang Bahasa apa kan pakai? Ini bahasa Jerusia lah. Kau mana tahu kata dia? Tuan tak macam tu ke Khadijah? Ni? Dia ada pembantu dia. Dia ada komplit lengkap. Dan dalam keadaan dia reda pergi. Akibat daripada redonya Siti Khadijah. Nabi Muhammad naik di atas gua. Akhirnya Nabi Muhammad mendapat wahyu Al-Quran. Cubalah Khadijah bila Nabi tu nak pergi naik atas gua. Tu pergi mana tu? Nak pergi mana tu? Abah nak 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 gua duduk atas gua malas nak tengok dia bawa semua tak mau. Tak ada lah rumah tak boleh. Nunggu gua tang mana pergi? Baik, baik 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 baik. Boleh. Dengan sebab Nabi Muhammad tu naik di atas gua, nu Quran sampai sampai sekarang. Quran turun sampai ada sekarang. Ni pengorbanan seorang isteri Khadijah tu jadi ketua wanita dalam syurga, salah satu ahli syurga. Komplain tak habis-habis entah -habis, ni. Dengan Nabi dia sendiri dia nak komplain. Astagfirullahalazim. Kalau hang kata Nabi ni bukan contoh uswatun hasanah ni, siapa suami contoh? Mai habaq mai. Siapa hak contoh? Laki hang. Apa jenis teruk kita ratu tuan? Ini. Inilah dia zaman fitnah. Dia guna otak dia, dia bawa pemikiran ni pada anak kita. Oh, Nabi Muhammad bukan contoh. Sampai Nabi Ibrahim pun dia kata bukan contoh. Apa seorang bapa sembelih anak ni apa ni apa ni? Dia buat lagu tu pula. Bang, akak yang suruh sembelih Nabi Ismail Allah yang bawa Nabi Muhammad naik ke langit tu Allah dia kata guna logik lah kita nak naik bukit pun mati kita nak naik terbang pun susah ni nak naik ke langit guna logik lah biar betul Nabi Muhammad ni dia letakkan Allah tu rendah yang bawa Nabi Muhammad naik ke langit dalam Isra' dan Mi'raj Allah. Apa masalah? Saya mai pada Ipoh naik kereta nama dia Vampire. Kalau saya berjalan tak sampai tak Jalan petang tadi pukul 2 Agak-agak sampai lustang, lusa Lusa Sampai-sampai tak ada orang dah Lama kami tunggu 2 hari Saya tak main Saya bukan berjalan kaki Saya naik kereta oh, Memang sampai Nabi Muhammad naik ke langit Tapi Masjid Al-Aqsa tu dengan buruk Daripada Masjid Al-Aqsa naik ke langit tu dengan tangga apa semua tu Allah yang bawa. So, apa masalah? Tuhan bawa. Yang perintahkan Nabi Ibrahim semelih anak dia. Allah takkan Allah nak buat jahat. Dia nak tengok hang sayang aku kan hang sayang anak hang. Allah nak test Nabi Ibrahim. Susah dapat anak, lama baru dapat anak. Tiba-tiba dapat anak, Han sayang anak ke sayang Allah? Aku kata semelih anak. Baik, saya sayang Allah, saya semelih. Bagus, engkau adalah khalilullah. Itu tujuan dia. Dan Nabi Ismail pun tak marah kena semelih. Han, marah siapa? Nabi Ismail tu bila pak dia tanya, Eh, weh. weh. Ya, pak. Aku mimpi semalam. Allah perintahkan aku semelih kau. Apa pendapat engkau? Buatlah pak oi perintah Allah. Ismail tak kata kat pak dia. Pak ni mandi tak basuh apa tidur kaki apa tak basuh. Main tidur buta. Mimpi semelih orang nak semelih orang pula. Ada Ismail cakap macam tu. Nabi Ismail pun tak kata apa hang sibuk siapa. Akhirnya terbukti. Tapi tuan-tuan, hari ni orang dia mula bawa pahaman. Ada liberal, ada plural, ada macam-macam. Rera, -re, ismi, ismi, ismi ni banyak tuan-tuan. Ism, ism ni banyak. Ni zaman fitnah. Sampai pada satu tahap, orang Islam sendiri mengaku dia Nabi. Dan ada orang percaya pula. Di Ipoh, ada orang mengaku. Mula-mula Imam Mahdi, lepas tu jadi Nabi pula. Kena tangkap lah dulu, lama lah. Ia mengaku jadi Imam Mahdi itu perempuan. Ada pengikut Ustaz. Adik dia dua orang. Astaghfirullahaladzim. Perempuan. Mengaku Imam Mahdi. Nama pun Imam. Laki. Tak. Perempuan. Dia. Saya Imam Mahdi. Oh sudah. Maka tak lama lepas itu. Hari ini orang perempuan dah jadi imam semayang yang di negara seberang tu orang perempuan jadi baca khutbah. Khutbah raya, khutbah jemaat perempuan. Ittaqullah. Tu dia. Bila tanya dekat ketua dia, kenapa perempuan baca khutbah? Islam tidak membedakan antara perempuan dan laki-laki. Islam tidak ada perbedaan itu. Astagfirullahalazim betul juga. Ini hak sama rata. Ya, enggak ada apa-apa. Orang -apa. wanita membaca khutbah, enggak ada apa-apa. Ah, -apa. oh, sudah tentu. Ni penyakit. Ni nama dia fitnah akhir zaman. Ustaz dah, kita, kita kita tolak tepilah, tolak tepilah masalah tadi Betul-betulnya ustaz, kenapa perempuan tak boleh jadi imam? Kenapa? Nak imam macam imam kampung kami, dia empat senawi je. Ada macam ustazah kami, ustazah Kalsom, dia empat tahun di Mesir. Jadi ustaz kita empat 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 senawi, dia empat tahun. Empat senawi dengan empat tahun tu sama lah, bahalul tu. Hmm, Zalah banyak. Dah ada maksud saya, dia mengaji di pondok di Malaysia aja, di Kedah aja. Ya. So, ya ustazah kami ni dia sambung di Mesir, maknanya dia lebih alim pada pada ustaz imam kita. So, jadi, dari kenapa tak jadi imam? Kalau daripada sudut kealiman dia. Pasal Nabi tak pernah kata perempuan tu imam. Perempuan tu perempuan duk tempat dia lah yang imam lelaki-lelaki. Tak ada, ada soalan saya. Kita tolak tepilah sebab apa semua. Pasal apa? Macam inilah abang eh. Dah abang tanya soalan bodoh, jawapan dia pun bodoh. Kalau perempuan tu jadi imam, makmum dia lelaki-lelaki. Kami ni tak rukuk. Kalau imam perempuan tu rukuk, kami tengok. Bukan kata kami hak sah nombor satu tengok. Sah belakang pun panjang tengkok. Yang paling menyesal sekali hak duduk di hujung. Alah, hari ni duduk tak nampak apa. No, no, no. Adalah sebab dia. Itu ha, cakap cara bodoh. Yang kedua kak, oi, laki-laki dia jadi imam tanggungjawab dia besar, dia nak tanggung semua orang ni. Kalau perempuan dia nak jadi imam lagu mana dia ada cuti. Dia ada cuti. Uzur. Dia mengandung, dia beranak, dia istihadah, dia haid, dia nifas. Buatnya empat-empat empat imam tu datang haid, siapa nak jadi imam? Imam perempuan semua satu masjid. Imam Zulaikha, Imam Mahdiah, Imam Karimah, Imam Rogayah, semua cuti bersalin. Hai. lah Sis, lah, semua ni. Operate sis. Adalah sebab dia hak jantan ni insya-Allah tak ada haid habis-habis kuat buasir tu je Awak merah tu imam darah dah. Haid ke perlu haid aku buasir. Aku bawa kata dia. Oh. Jarang laki-laki ni ada haid. Jarang tuan tak ada pun. Bayangkan kalau tu imam tuan-tuan ada haid. Imam Din haid lah. Cuti. Tak ke penin kan. Hai, imam tak ada ah. mana ada ni imam Din nifas. Haji dolah, haji dolah 2 3 hari istihadah ha lama. Tak kita susah hati kemarin kita sembahyang Jumaat tu imam hilang. Punya lama kita sujud pi mana tu hari? Tu imam angkat kepala. Woi, tak ada lah. Lari ke depan. Jumpa kat depan tu. Besok pagi hari Sabtu, hang pi mana? Kami sujud punya lama kemarin. Lah, tengah sujud dia keluar. Ha, tak pernah faham, faham, tak faham sudah. Jadi tuan-tuan yang saya muliakan ni pahaman-pahaman macam ni. Dia main dalam masyarakat. Dia nak kesama rataan. Akhirnya laki-laki dengan perempuan satu saf dalam semayang Oh, nashah ni. Yang keserusnya apa dia fitnah di akhir zaman, kezaliman, penindasan, krisis, peperangan akan berlaku. Ini nama dia akhir zaman. Yang keenam, yang kelima, apa dia tanda-tanda kita berada di akhir zaman? Kejahilan hati, kejahilan ilmu dianggap sebagai biasa, normal. Dan tuan-tuan kena ingat dalam satu hadis, Nabi kata, bila dua benda ni berlaku, maka dajjal akan muncul kepada kita. Apa dia? Apabila wa idbarul minal'imh. Ilmu tu dah tak dihargai. Nak menyampaikan ilmu tu jadi susah. Ilmu ni orang tak peduli dah tuan-tuan. Dan meningkatnya kejahilan. Bertambahnya kejahilan. Maka kata Nabi, Ya dajjal. Maka pada masa itu, keluarlah dajjal tuan-tuan. Masya Allah. Jadi kalau kita tak mau dajjal keluar lagi, tambahkan ilmu, perhebatkan ilmu. Alhamdulillah Kedah ni tuan-tuan Kita banyak pondok Di Kedah ni institusi pondok kuat lagi Di Kedah ni tahfiz kita bagus lagi Di Kedah ni kori-kori kita ni doa ada lagi. Di negeri kita ni pengajian banyak lagi Alhamdulillah Syukur tuan-tuan Ada setengah tempat ni Allah susah hati Saya setakat dia ada empat tuliah Empat tuliah negeri satu negeri bagi kebenaran khas tak ya toliah ceramah keluar langsung kabur tak ada toliah mai ceramah saja dibenarkan woi besar nah hebat sungguh Allah hak tak ada toliah oh, susah hati sekarang ni kalau saya jumpa orang dulu orang jumpa saya orang tanya saya ustaz sihat ha? alhamdulillah sihat sekarang dak ustaz ada toliah astagfirullahalazim <tik> di mana pun orang tanya ni yani, entah ada toliah Oh, uh, kalau tak ada tauliah. Tak ada. Satu negeri ni dia nak ceramah, dia nak tauliah. Saya tiap ceramah tiap-tiap bulan dulu negeri ni. Tak ada apa. Pun. Tak boleh. Ustaz, tolonglah datang ke sekolah kami. Kami nak buat kutipan derma untuk pembangunan asrama tahfiz. Saya kata tak boleh, saya tak ada tauliah. Tak boleh ceramah. Satgi kena tangkap. Tolonglah ustaz. Tak mau lagi hang kena tangkap aku kena tangkap. Tak ada tuliah. Tolonglah ustaz. Ayalah, oh, saya tolonglah. Tapi saya tak ceramah. Ustaz nak buat apa? Saya menyanyi. <gulakan> Betul ya tuan-tuan dalam masjid saya cakap. Saya menyanyi. Yang mak cik duk tunggulah bila nak start ceramah ni. Nyanyi lagu rock di matamu. <gulakan> <todoh> eh, ah oh, sudah tuan-tuan. Eh. Ni hari ni dah berlaku dah ni. Kalau kita tak berhati-hati ni tuan-tuan, jaga-jaga. Akan menambahkan kejahilan pada kita, akan menjadikan pada masa itu masyarakat dah tak mau. Alhamdulillah ada negeri-negeri yang bagus tuan-tuan. Yang disemarakkan ilmu. Ustaz-ustaz yang tak ada toliah dipanggil bagi sibu orang, temuduga bagi toliah. Hak dah lama-lama tua-tua bangka macam saya. ni. Eh? Negeri tuan-tuan ni Alhamdulillah semarak lagi tuan-tuan. Tambah hari ni pula kita buat anjuran gabungan institusi pondok tafiz dan ilmuwan sunni. Nama dia Giptis. Mudah-mudahan gabungan yang membantu mahat tafiz, golongan yang bantu pondok ni tuan-tuan. Inilah yang menyeimbangkan suhu-suhu panas di luar. Adanya anak-anak kita yang hafal Quran. Adanya pondok-pondok yang dok mengaji kitab. Yang semayang subuh tak pernah miss ni anak-anak tuan-tuan ni yang doa apa Quran ni tuan-tuan. Semayang subuh tak tinggal. Saya pada sekolah tahfiz. Saya buka tahfiz sejak 2008. Macam-macam mehnah, -macam, pitnah, kena. Tuan-tuan ingat senang pula budak tahfiz ni. Macam-macam kena tuan-tuan Tapi saya tetap, tetap pertahankan. Sebab sebab subuh. Semayang subuh. Ada satu mak Dia nak ambil anak dia berhenti Saya tak pergi Dia kata ustaz Saya nampak anak saya ni tak boleh pergilah hampir Quran Jadi saya nak ambil balik Nak hantar sekolah biasa Boleh lah ha? Dah habis fikir lah Jadi slow ustaz Setahun dapat dua juzuk bila nak habis Saya kata Tak syarat pun habis 30 juzuk Tak syarat pun Janji dia jadi baik Ada ilmu berakhlak Sudahlah Kalau dia hampir Quran Rasuah dia buat apa tak, Kita nak tengok dia future kan In the future kan Future tak future je kata Dia nak tekat Okey kak Akak tahu tak anak akak bangun pukul apa Empat setengah Kulima dia mandi Dia duduk dalam surau Dia hampir Quran Nanti dia semayang subuh berjemaah Lepas enam setengah pagi Dia mula hantar Yang dia hapai malam tadi Dia hantar dekat ustaz pukul enam setengah pagi Sampai tujuh setengah pagi Dia balik asrama pukul lapan sarapan Lapan setengah masuk kelas balik Kak dia tak pernah tinggal semayang subuh kak Agak-agak kalau akak ambil dia balik Duduk di rumah Subuh dia buat di mana Berjemaah tak Bangun tak Saya tak jamin kak Nabi kata man sallas subha fi zimmatillah. Siapa yang semayang subuh Allah Taala jaga dia. Akak tak mau Allah jaga akak. Allah jaga anak akak, akak tak mau dengan sebab subuh. Oh, tak apa, pi balik. Sadaqallah wal pi balik. Susah apa? Tuan-tuan oi, -tuan, anak ya, kita ni duk hafal Quran. Dengan berkat doa mereka, sembahyang berjemaah mereka yang nilah mudah-mudahan Allah pelihara negara kita Malaysia. Ini aset negara kita ni. Bukan benda-benda maksiat tu aset. Sebab ada yang kata kita kena buat konsert sebab konsert ni menjana ekonomi. Ha? Tuan, tuan aset yang sebenarnya orang yang berada dalam majlis ilmu Malaikat merahmatinya, malaikat mendoakannya, tambah-tambah anak tuan-tuan. Hidup daripada kecil sampai dewasa, remaja, Quran. Daripada bangkit tidur sampai nak tidur, Quran. Saya tak pastilah anak-anak sekolah tapi tuan-tuan ni, sebelum tidur baca apa? Sekolah saya sebelum tidur, tiga surah ni kena baca. Al-Muq, Al-Instan baca. Lepas tu baru tidur. Tidur dengan Quran. Hang buat balik anak hang tidur dengan TikTok. Biru muka. Main Facebook tidur biru muka ni dok TikTok. Ada hak sebelum tidur main lato-lato dulu baru tidur. Astagfirullahalazim. Jadi tuan-tuan, saya lancarkan kutipan dana untuk gabungan institusi pondok tafiz dan ilmuan sunni. Mudah-mudahan Allah berkati sumbangan kita Mudah-mudahan Allah pelihara pengajian kita Negeri kita mudah-mudahan Allah merahmati kita Baik tuan-tuan yang saya hormati Baik ustaz Bila dah sampai zaman fitnah-fitnah tadi Apa benda yang patut kita buat Tuan-tuan boleh buka surah Al-Ma'idah ayat 105 Ayat 105 orang Islam ni tuan-tuan dia bukan dia dia, dia dia, dia tak boleh kata apa saya pun tak tahu nak kata apa ustaz eh mana ada macam tu saya pun tak tahu ustaz mati mak telan mati mak luah mati bapak saya tak tahu ustaz mana dah ustaz saya serba salah ustaz mana ada serba salah dalam Islam semua ada jawapan ustaz ya ni kalau jadi zaman fitnah ni apa yang kita nak buat Quran ajak, Nabi pun ajak. Tak ada masalah apa. Dulu, tiga tahun dulu lah sebelum Covid, sebelum Covid datang. Ada satu perempuan, dia main sekolah saya, dia kata ustaz saja nak ziarah, nak tengok ustaz. Oh ya, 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 ya. Ustaz tahu tak, 15 Ramadhan ni, Dukhan akan terbit. Ustaz tahu. <laughs> ustaz pun tak tahu no. Oh, cara dia gelak, cara dia semua. Oh, hebat ni. Saya ulang balik cara dia cakap tu. Ustaz tahu tak 15 Ramadan ni dukhan akan datang. Oh, saya tak tahu. <laughs> saya tak tahu. Macam mana ustaz boleh tak tahu ya? Oh, bangga tuan-tuan. Oh, saya kata akak macam mana akak tahu? Ha, ini tok guru akaklah bagi tahu. Macam mana dia tahu? Sebab 15 Ramadan ni jatuh hari Jumaat. Oh, jadi hari Jumaat kalau bulan Ramadan akan berlakunya asap akan keluar dalam dunia. Nama dia apa? Nama dia Dukhon Oh. Saya tak tahu tak kadang-kadang ustaz pun mengaji tak sama kan. <laughs> oh panjang pula. <laughs> so, ah ha, tu akak buat keluar dah semua duit ASB. Oh. Akak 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 buat keluar. Ah ha, duit ASB buat keluar, tabung haji buat keluar. Akak ganti dengan emas lah. Sebab bila asap ni keluar, duha ni keluar, itu tanda-tanda dajjal akan keluar. Oh, oh ya ke? So nanti masa itu ustaz, duit kertas dah tak pakai, semua pakai emas. Jadi akak keluar siap-siap. Oh. Lepas tu emas tu akak simpan di mana? Akak suruh ustaz akak simpan. Oh. Macam uh, rumah akak, akak dah buat dapur dah. Uh, buat dapur tambahan kan. Kenapa? nak simpan makanan jadi kalau dajal datang senanglah kita tak keluar rumah kan ada bagi semua dah ada kan oh saya cakap ni tuan-tuan dalam masjid tuan-tuan saya tak bohong ha, itu saja nak bagi tahu pada ustaz kan ha, elok nah itu sajalah 15 Ramadan dukhon apa pun tak ada asap apa pun tak ada habis raya dia mai. Tak lama lepas tu dia mai balik dia kata ustaz ada dak pondok. No. Nak duduk. Ha, pak siapa? Rumah kak mana? Dah bagi kat ustaz tu apa Ustaz tu jual habis dah. Mai hari tu dia buat balik tempat dia ada ustaz. Ha Asap keluar dak? Ha tu. Saya pula gelak kat dia. Boleh tak Ustaz bagi pondok satu untuk saya duduk? <laughs> Kena isi borang lah. Ke? Isi borang, temu lulus baru kita panggil. Kesian orang tuan-tuan. Saya, saya kalau orang datang ni sesenyum je. Ustaz, ya saya Ustaz kenal kan? Ya kenal je, je. Saya nak kahwin. Oh, orang pondok saya nak kahwin. Oh, nak kahwin mana? Sebelah pondok ustaz. Lah, ya Allah jodoh je. Oh, itulah kata jodoh. Ustaz dah tengok tiap-tiap kenal pula ustaz. Jadi nak minta izin pada ustaz lah, nak tebuk pintu tengah-tengah. Saya gelak ah. Jadi walaupun pintu dah tengah-tengah sewanya tetap dua ya. Ha nampak tuan ni. Yang mana faham faham, tak faham sudah hal tuan. Tu cerita cikgu Syari tuan ni. Tuan-tuan yang saya muliakan. Kita kan ada Quran, kita kan ada Nabi untuk menghadapi zaman ini. Kita ikut yang ni insyaAllah. Tuan-tuan jangan duduk susah hati balik rumah lah. Nak kemak dah. Akhir zaman dah. Tak maulah lah. Pergi lari duduk atas gua tumpurung. Kenapa tu Haji berhenti kerja? Han tak tahu ke akhir zaman dah. Sabar. Dalam 103, 104, 105 Al-Ma'idah Allah Ta'ala beritahu Apa perlu yang kita buat? Apa? Tuan-tuan Saya ni sekarang ni dah bergerak artis Perasan Yang artis pula bergerak ustaz Kawan saya dulu rockers Janggut sekarang panjang ni Serban tebal dia saya lah. Dia jadi ustaz Saya pula buang serban Pakai macam ni pula Artis pula Macam mana ustaz jadi artis Untuk hari raya korban Saya dah berlakon Watak sebagai penjahat Alung Tuan-tuan boleh tunggu hari raya haji nanti Satu drama Saya jadi orang jahat Saya tak jadi ustaz lah dan saya tak jadi orang tangkap tangkap orang tak bosalah tak ada. Dan insya-Allah tak lama lagi dah terbit akan filem saya yang terbaru Zim Zim Ala Adakah ustaz ni termasuk fitnah akhir zaman? Tak. Sebab waktu saya terima berlakon filem tu saya kata kat pengarah boleh dengan syarat tak ada pegang-pegang. Tak ada dedah aurat tak ada pegang-pegang peluk-peluk tak ada. Dua, skrip dia mesti betul pada syariat. Empat, saya kata semayang berjamaah. Masuk waktu berhenti semayang, masuk waktu berhenti semayang. Semua kru pelakon ke, pengarah ke, kameraman ke. Kalau hangpa boleh ikut syarat saya, saya berlakon. Kalau hampa tak mau ikut apa pemik orang lain banyak eh. Bayangkan tuan-tuan kalau industri kita industri kita filem orang-orang ustaz ni masuk. Dia ubah nu dia ubah ni. Saya nak jadi artis, saya dah buat lagu dengan KRU. Tuan-tuan ingat lagu kan? Sallallahu ala Muhammad. Lagu tu. Ya Rasul Allah kau kekasih Allah Ya Rasul Allah kau memimpin manusia jalan menuju pintu keredaannya pimpin daku Saya sebut lagu tu saya kata kat KRU kita nak ni yang saya nak buat yang terbaru ni Lagu-lagu lama tu semua diubah lirik, semua memuji Allah, memuji Nabi Muhammad, memuji Islam, mengajak orang sayang pada Allah dan Rasul. Tuan-tuan, kalau kita biarkan mereka tak bercampur dengan agama ni apa akan jadi pada masyarakat? Apa akan jadi pada dunia dia orang tuan-tuan? Sebab itu dalam satu hadis Nabi, kalau kamu dah dakwah, kalau kamu cegah pun tak jalan juga, akan datang satu lagi perintah Allah, perintah Nabi jangan campur lagi, kamu buat hal kamu saja dengan kumpulan kamu saja. 103 104 105 Allah Taala bagi tahu macam mana nak menghadapi akhir zaman. Dalam hadis tadi bila berlaku apa yang kita sebutkan awal-awal ceramah tadi, maka kata Nabi, teruskan dakwah, teruskan mencegah kemungkaran. Tetapi apabila berlaku kedekut yang berleluasa, hawa nafsu yang diikuti, kezaliman telah berlaku, kata Nabi, stop dan kamu hanya bergaul dengan orang yang sama faham dengan kamu saya. Ada hadisnya tuan-tuan. Dan hari ini bunga-bunga macam tu dah nak jadi. Susahnya nak dakwah, orang yang menegur kena hentam, ustaz yang menegur kena hentam, kena tibai kau-kau punya. Saman satu hari nanti tidak ada lagi dakwah berlaku. Orang-orang dakwah ni hanya akan bercampur dengan grup masing-masing. Saya hanya duduk di sekolah saya aja Mengajar orang-orang yang duduk di pondok saya saja. Tak campur dah. Benda itu akan berlaku tuan-tuan apabila kemaksiatan apabila kejahatan berleluasa. Jadi sekarang ni ustaz-ustaz, asatizah, dai-dai, duat semua ni tuan-tuan ni masih lagi walaupun susah nak ceramah, walaupun payah nak ceramah, nak dakwah, walaupun susah nak jaga sekolah, mereka masih lagi meneruskan. Sampai satu masa yang Nabi sebut Maka pada saat itu tuan-tuan, tuan-tuan bawa kambing pergi bela di hujung kampung, di kaki bukit lagi bagus daripada bercampur dengan orang ramai. Dan kita pada masa itu akan berada pada fasa akhir zaman. Dan pada masa itulah yang saya sebutkan tadi, dajjal akan muncul. Jadi tuan-tuan, saya baru nak masuk bagaimana cara nak menghadapi fitnah di akhir zaman. Saya tak baca lagi 104 daripada surah Al-Ma'idah. Masa dah tamat 9.30. Saya nak balik ipuh lah. Jadi tuan-tuan saya lah main surah di masjid ni 2,000. Ustaz 2,000 apa? Tak ingat? Tak ingat lah. Belasah lah 2015. Jadi kalau nak jemput balik. 8 tahun daripada sekarang. InsyaAllah. Kita akan hurai lagi. Macam mana cara nak berhadapan dengan fitnah di akhir zaman. Terima kasih kepada pihak JIPTIS, terima kasih kepada pihak masjid. Kita jumpa lagi insya-Allah wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.